Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera Saya mohon maaf kerana masalah teknikal Jadi acara awal Pakatan Harapan tidak berjalan Jadi saya akan teruskan Kerana saya tidak mau panjangkan uh, sesi ini Ini akhir Ramadan Kita orang uh, uh, Islam uh, Nak tumpu ibadat dan amal waktu malam Jadi oleh demikian saya nak teruskan Dan minta Surah Fahmi, Surah Bin dan Surah Mak Sabu Uh, terus dengan uh, cara yang lain kemudian kita boleh link dengan teknologi yang canggih tetapi meleset sikit malam ini maaf mohon maaf ampun maaf baik malam ini sebenarnya kita pimpinan uh, Pakatan Harapan setelah saya pengusikan mesyuarat tadi yang turut disertai oleh uh, bersatu fraksi Tun Mahathir dan juga warisan uh, yang dipimpin oleh Datuk Syafiq Afdal kita telah merangka satu ketetapan bersama pembangkang akan uh, terus berusaha untuk memperkukuh uh, Gabungan dalam Pakatan Harapan ini Dan juga dengan rakan-rakan pembangkang Supaya kita dapat memulihkan kekuatan Kerana kita adalah parti yang memperolehi mandat rakyat Dan setelah mengambil alih kuasa Banyak hal yang kecamuk Mereka berkutera selamat dalam COVID-19 ini Memang benar Saya akui kerana beberapa langkah COVID-19 itu kita juga dukung Tetapi ternyata uh, beberapa tindakan termasuk uh, pelanggaran peraturan seperti mana berlaku uh, akan berlaku parlimen besok, itu nyata menunjukkan bahawa mereka tidak mempunyai kekuatan dan tidak mempunyai apa yang disebut keabsahan legitimasi untuk memimpin oleh yang demikian saya rasa kita harus faham uh, bagaimana kita harus perkuatkan jentera kita bersama uh, esok Uh, kita jangka insya-Allah uh, perasmian parlimen uh, dengan titah tu yang Maha Mulia Yang pertuan Agong yang tentunya akan kita terima sebagai suatu uh, tanggungjawab kita sebagai rakyat dalam negara raja berperlembagaan di mana kuasa dan peranan raja itu kita uh, akui uh, kedaulatan dan martabatnya maka kita percaya dari pihak uh, pakatan harapan kita uh, bersepakat bersep, uh, tadi bahawa kita akan uh, tunjukkan penghormatan kita dan bersurai dengan aman. Selepas itu tentulah kita akan memberikan ulasan mengapa uh, tindakan beberapa tindakan baik uh, parlimen uh, sistem perundangan. Uh, tadi saya ulas juga dalam tazkirah tentang dua kasta ya. Ini seolah-olah uh, golongan uh, ningrat yang uh, korporat uh, itu semua satu undang-undang ya jadi golongan uh, ini dianggap banyak yang terlepas dan dipermudahkan golongan kecil terus menjadi mangsa sudah sedari politik ni apa ya politik dan kekuasaan dan urus tadbir dan governance ini adalah memenuhi aspirasi rakyat Mengapa kita mencapai kemerdekaan? Kerana kita mahu negara ini tidak dijajah oleh orang asing dan tidak dijajah oleh orang sendiri. Kita tidak mahu umpama sistem di mana rakyat ini menjadi hanya alat perkakas. Bagi sikit-sikit-sikit, um, uh, dia cium tangan, kemudian semuanya patuh. Kita nak supaya politik itu memberi peranan kepada rakyat. Ekonomi itu, siapa uh, seperti mana Program ekonomi sekarang Jangan pula untuk rakyat RM600, RM1000 ringgit, ringgit, Tetapi ada rencana sekarang Untuk memulihkan syarikat-syarikat konglomerat besar Yang akan memerlukan bilion ringgit Jadi politik itu pun dia ada dua dua, dua, dua peraturan Bagi orang-orang kaya Bagi syarikat-syarikat besar Sampai itu pernah-pernah pernah berlaku bailout Itu dianggap insentif Uh, ratusan juta tak payah cukai bagi kemudahan disebut insentif orang miskin petani nelayan peneroka itu disebut subsidi yang subsidi ini mentaliti subsidi orang ni kurang kerja malas tak pandai kita bagi subsidi padahal dua-duanya memerlukan dana suntikan oleh kerajaan sikap seperti mana juga kita lihat dalam kes uh, yang melibatkan mahkamah badan perundangan, penguatkuasaan, jabatan peguam negara, siasatan oleh polis dan badan kehakiman itu mesti telus, mesti menjalankan tanggungjawab untuk menjaga hukum dan negara hukum. Apa dia yang yang bertentangan dengan negara hukum? Satu, negara hukum maknanya negara yang tunduk kepada hukum, bukan tunduk kepada penguasa, bukan tunduk kepada orang kaya, bukan tunduk kepada Menteri tunduk kepada hukum. Kalau kita langgar, artinya hukum rimba, hukum rimba yang kuat sangsinga itu akan menjadi um, lebih uh, hebat. Oleh demikian kita kalau nak cakap soal politik, saya tidak bercakap soal parti atau um, menentang kerajaan. Kita rakyat harus faham kalau kita dukung pemimpin, tak kira parti, tak kira kaum, dia mesti tunduk kepada hukum ya dia jangan umpamanya seperti mana yang berlaku hukumnya sama tapi menghukumnya itu mengikut kriteria lain kalau VIP RM1000 kalau nelayan 2 bulan penjara ya kalau VIP VVIP kalau uh, kecuriannya kelab, pelanggarannya salahnya mungkin mencecah satu bilion Runding-runding Dia pakai macam lunding-lunding Londeh habis hukum Yang uh, Tetapi siapa, Kalau di uh, Kalangan rakyat Curi motor, curi motor sikal Ramai anak muda yang terlibat Yang tahu kawan dia dan sebagainya Curi motor sikal 6 bulan penjara Saya pernah sebut dalam uh, Facebook live saya lihat sendiri di Sungai Buloh, di penjara Sungai Buloh. Bila lalu nak ke klinik, selisih tengok anak muda yang dengan cumpang camping, matanya lebam. Saya mata lebam tu sensitif sikit sebab mata saya pernah lebam, kena belasah. Saya tanya uh, pe uh, pengawal uh, penjara, sebab apa? Dia oh, dia ini curi sepasang seluar jin Salah, memang salah. Berapa lama dah Riman di penjara Sungai Buloh? 6 hingga 8 bulan. Apa curi apa? Sepasang seluar jin. Ya? ya Allah. Yang curi ratus juta, yang bilion, dia boleh naik pula. Dapat pingat tambahan. Ini yang dikatakan pelanggaran hukum. Sudah, sudah. Terutama anak-anak muda. Harus faham kita dalam politik, dalam pendidikan, dalam menimba ilmu yang kita nak ini ketegasan menjaga. Saya tak peduli sudah netizen nak, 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 nak kata apa, tetapi saya nak beritahu dalam uh, uh, politik, dalam urus tadbir dalam isu uh, tata kelola negara. Hukum ini mesti dimertabatkan. ya. Ini yang berlaku terus. Dia mengaibkan. Saya tak kata ini tidak pernah berlaku sebelumnya. Memang berlaku. Sebab itu kita lawan. Sebab itu kita kata ada reformasi kerana orang penguasa, sang penguasa itu dia menggunakan lingkaran kekuatannya, jaringannya, kontrol media, ya. supaya yang tak setuju dengan dia itu menjadi ibarat hantu raya dan pelesit dan malaun yang sokong dia sama ada perompak perasuah semua dibersihkan ya. Eh? Penguasaaan begitu juga. Badan kehakiman begitu juga. Kita negara kita ini pernah mencatat imej badan kehakiman yang sangat rusak. Dan saya lihat ada berusaha mutakhir ini oleh Ketua Hakim Negara wanita yang cuba memulihkan keadaan ini. Tetapi ini memerlukan dukungan seluruh sistem politik negara kita. Ya. Jangan kerana yang jadi mangsa ini adalah orang-orang kecil. Ya. Yang tetapi yang kuat menyokong perasuah ini bukan orang-orang kecil. <laughs> ini masalah kita kerana tidak ada pendedahan, tidak ada maklumat, tidak ada uh, upaya untuk melawan. Jadi mengalah sajalah. Ya. Sudah bayangkan, boleh tak kita terima orang yang nak cari nafkah? Ya dia langgar, salah, memang salah. Kerana dia langgar peraturan PKP dan pergi menjara ikan. Salah, memang salah. Tujuannya nak cari nafkah rezeki halal untuk anak-anaknya. Hukumannya dua bulan penjara. Ya. Anak yang saya kata lihat di penjara Sungai Buloh. Salah, memang salah Tapi padankah curi seluar Jin Kena tunggu 8 bulan atau 6 bulan Belum hukum lagi kerana dia riman Dia tak ada, tak ada uang, nak bayar Bil Jadi, sudah Itulah artinya perjuangan Bila kita sebut tentang peralihan kuasa Ini yang kita maksudkan Bukan nak kembalikan kekuatan lama Bukan nak naik tunduk kepada cara lama dan rasuah dan kroni. Kita lihat, bila dia pemimpin, semua jadi kaya raya. Kemudian, anak-anak kaya raya. Sebab apa? Tidak mungkinkah kita sebagai rakyat Malaysia, orang Melayu, orang Islam, melahirkan satu sistem di mana kita lebih perhatian terhadap rakyat jelata. Jadi, ini yang saya sebut, kalau saya rangkul arti reform dan apa yang kita usahakan dalam pakatan harapan. Apakah kita tidak punya pengalaman ya kita belajar dari pengalaman tetapi ada beberapa tunggak yang tak boleh kita tolak amso. Ya dan dan uh, kalaupun orang uh, ya menggesa dan menegur dan mengkritik saya saya terima tetapi saya tidak sanggup korbankan prinsip ini semata-mata untuk memperoleh kuasa. Ya ini saya peringatkan kepada rakan-rakan uh, anak saya dalam keadilan dan rakan-rakan saya dalam uh, paket harapan ya yeah. jangan kita korbankan idealisme atau prinsip untuk menjaga uh, untuk hanya untuk uh, meraih kuasa ada orang bicara saya lihat hari ini ada orang oh dia nak tinggalkan keadilan kerana idealisme ha huh? untuk apa dia pilih siapa dia pilih kelompok yang rasuah idealisme apa ini? Ini sebab itulah anak-anak muda harus faham Bahawa kita mesti melihat keperluan menegak hukum Nak jaga peralihan kuasa harus ikut urus tadbir tata kelola yang baik Ekonomi mesti menjaga menunjukkan kepedulian kepada rakyat Kemanusiaan mesti ditingkatkan. Untuk menang kita boleh main sentimen, kaup atau pura-pura jadi tokoh agama. Tetapi bila kita ada kuasa kita kelabu semua dah tak nampak. Kedai arak pun macam kedai orang, hmm? uh, kedai judi pun dah nampak macam uh, tak burung, tak apa saya enggak tahu ya. Jadi dia jadi kelabu. Huh? Tapi kalau pidatonya Allahu Akbar berkemen hebat Sebab itu ujian Allah SWT itu Bukan saja temasa kita dalam keadaan sukar Tetapi bila kita perlu kuasa Saya faham uh, keterbatasan ini dan uh, waktu Tetapi cukup untuk menunjukkan bagaimana kita mengambil pendirian Untuk mempertikai ya, uh, perjalanan parlimen Mempertikai dasar kerana bagaimana nak bahas Orang kata, oh, kita terima lah, ni dah baik dah, semua dah baik dah Siapa kata yang baik? Kalau baik, okey Biar menteri pertahankan Yang mesti sibuk di bawah, kata, oh dah baik-baik ni apa? Baik apa? Eh? Kita tahu uang dari mana Kita tahu kontrak orang curi banyak mana Ni sekarang kontrak ini pakai bagi je Sebab tidak ada tender Apakah boleh kita jamin ia dapat dijalankan cara telus Tidak ada lagi penipuan Jadi mudah-mudahan kalau ada perjalanan parlimen yang baik yang terbuka kita ada ruang untuk bincang ya saya um, akhiri dengan menyatakan bahawa dari segi pakatan harapan prinsip-prinsip ini ya negara hukum asas ekonomi kemanusiaan ya tanpa menolak prinsip perlembagaan orang penting kait tanya anu, tentang bahasa bagaimana tentang hak kesemua Melayu bagaimana tentang kedudukan raja-raja Melayu bagaimana tentang Islam sebagai agama persetuan tidak pernah kita pertikai. Ya. Kalau ada orang yang pertikai, maka dia melanggar prinsip perlembagaan. Dan kita dalam Pakatan Harapan dari awal penubuhannya masa Pakatan Rakyat lagi sekalipun saya ingat sekarang hal ini sama ada keadilan atau DAP atau uh, amanah kita tetap pertahankan dengan jiwa ragam. Mudah-mudahan Allah SWT memberikan taufik dan daya dan oleh kerana ini uh, waktu Ramadan Karim Qur'an wa antum bika'ir saya sudahi dengan ucapkan ribuan terima kasih dan kemaafan. Semoga mudah-mudahan kita dapat menafaat dan balik ke ke ke, ke kamar uh, di, di rumah sekarang untuk meneruskan dengan tadarus. Al-Quran dan ibadat waktu malam disempurnakan dengan baik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.